lepas siap website, seorang cuba launch satu jersey, lepas tu harapkan sale daripada website. So time tu tak tahu mana satu setting yang okey untuk iklan eh. Sebab satu konsep lagi yang kita orang tak berapa faham, conversion. Cuba buat iklan, conversion dengan trafik sekali sekejap. Tapi ke website saja tanpa data eh. So cukup bulan tu bukan sale, untung kosong. Untung kosong. Dia tak ada rugi kot, tapi tak banyak lah rugi dia. Tapi untung tu kosong lah sebab kos tinggi gila. Tapi tak tahu, commission ni function ke? Tapi mungkin yang result sebelum tu yang kita orang tibai je tu, dia jadi tak okey sebab data sikit sangat. Daripada zero tiba-tiba tu tekan kan. Okay, ada satu yang Mustafa dah share dalam group kan. Yang macam mana kita nak dapatkan balik data purchase daripada customer WhatsApp. Oh. Itu macam teknik macam tak terfikir langsung lah. So saya cuba buat satu landing page, thank you page. Dan saya letak capital purchase dekat thank you page tu. Kita hantar link tu semula ke customer-customer yang dah pernah membeli kat, melalui WhatsApp. Maksudnya kita hantar appreciation. So dia orang, bila dia orang klik ya, automatic data purchase dah trigger. So macam tu, so tu cara nak dapat data purchase lah. Sale time tu dah start naik sikit. Bulat kita orang biasanya kita orang punya business pre-order 2 minggu. So 2 minggu tu kita orang start dalam 30,000 WhatsApp and website. And, tapi rate dia sale website yang WhatsApp ni dia 50-50. I see. 50-50. Dia tak potong pun lagi WhatsApp. Lepas tu pendek yang sikit lah. Bulan 11 tu kita orang nak release design baru lagi. Kita orang tutup je WhatsApp. Sebab yakin, bukan yakin sebab dia belum potong ni. Tapi data tu dah ada. Data tu dah ada je, kita orang terus 100% transit ke website. Sebab tu alhamdulillah still lebih daripada yang sebelum 3, dalam 50K. Okay.